countdown. Tanya. Siapa langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siana langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, salam sejahtera okay, kepada para guru, ibu bapa dan semua pelajar sekalian. Selamat datang ke Pusat Tuition Academy Duba dengan usaha sama e-didik Malaysia dan Grab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma. Jika perkenalkan diri dahulu, saya Cikgu Pei dari SMJK Tinggi Cina Melaka selaku moderator pada petang ini. Pada petang ini, kita bersiar langsung dari channel Cikgu Hastita. Siapa yang belum subscribe, silalah tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan kepada Cikgu Hastita. Cikgu Hastita uh, kini mengajar di SMK Bagan Jaya Butterworth, Purah Pinang So nanti Cikgu Hastita akan lebih uh, kenalkan diri nanti. So kita akan belajar subjek fizik tingkatan 4 dan hari ini kita akan buat ulang kaji peperiksaan akhir tahun tingkatan 4 untuk siri yang keempat. Kelas ini akan berlangsung selama satu jam. Turut berada di konti pada petang ini ada Cikgu Izian okay, da, uh, dari SNK Tolok Panglima, Garang Selangor Selaku Pemahati hari ini. Dan seterusnya kita ada Cikgu Ros, Rosmilyani dari S1K, Bandar Minturu, Sarawak uh, Selaku kontrol host pada petang ini So sebelum kita teruskan kelas, suka Cikgu ingatkan kepada semua pelajar dan penonton yang ingin menghantar komen Sila gunakan bahasa yang sopan dan gambar profile yang bersesuaian untuk tontonan umum jika percaya semua yang hadir kelas pada petang ini merupakan pelajar-pelajar cemerlang, dan mari kita tunjukkan disiplin yang terbaik. So in uh, link E CJ record uh, credit dan juga username akan diberi pada hujung siaran nanti di bahagian ruangan check pastikan diisi dalam tempo 30 minit selepas kelas tamat. So link E CJ akan uh, dapat diisi dengan menggunakan okay, uh, email edd uh, myguru jawi dan moe. So cikgu akan berikan kod di sepanjang kelas untuk belajar tebus mata kredit IU. So link mata kredit ini juga akan diberi di hujung silang nanti. So sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh cikgu Hasita. Semoga kelas kita pada petang ini dapat dimanfaatkan sebenarnya oleh para pelajar. So, baiklah cikgu berikan dua kod yang pertama iaitu A1. A1. So, dengan ini cikgu persilakan okay, kelas kita kepada, silakan kelas ini kepada cikgu Hastita. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Mr. Pei selaku moderator pada petang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera, selamat petang diucapkan kepada semua para penonton khususnya anak-anak pelajar yang cikgu kasihi sekalian. Uh, di mana jua anda berada insyaAllah cikgu doakan anda sentiasa berada dalam keadaan yang sihat sejahtera. Okay, baiklah sebelum kita mulakan uh, kelas ulang kaji kita pada petang ini uh, bagi yang beragama Islam marilah sama-sama kita buka dengan umur kitab dan doa belajar. Uh, manakala bagi yang bukan Muslim bolehlah bertafakur mengikut uh, kepercayaan masyarakat Masing-masing. Al-Fatihah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Uh, jadi uh, terima kasih di atas uh, Perhatian yang diberikan dan uh, Semoga kelas kita pada petang ini InsyaAllah akan beroleh uh, Berkat pada Allah SWT Kepada sahabat-sahabat cikgu, cikgu Yani Cikgu Izia dan Bistepi Terima kasih bersama-sama dikonti pada petang ini Jadi ayuh para pelajar uh, Sebelum itu boleh respon uh, Dekat cikgu tak kalau anda dapat Dengar cikgu dengan jelas uh, Boleh tulis tak dekat ruangan sembang tu Jelas cikgu, clear teacher Okay so as usual uh, this uh, revision session is for both those who learn in DLP and non-DLP classes. Jadi ulang kaji ini kita khusus untuk kedua-dua sama ada yang belajar dalam DLP ataupun bukan DLP dan juga bukan saja untuk tingkatan empat tetapi juga uh, boleh diikuti oleh pelajar-pelajar tingkatan -pelajar lima calon-calon SPM 2021. Okay jadi boleh ajak lagi rakan-rakan anda boleh sharekan lagi link kelas kita dan untuk pengetahuan semua anda boleh muat turun uh, link soalan yang cikgu akan bincang pada petang ini uh, pada pautan di bahagian deskripsi video seperti yang ditunjukkan pada skrin sekarang. Okay, ya. Jadi kalau semua sudah bersedia bolehlah mu, uh, bolehlah sediakan kalkulator, uh, buku catatan, alat tulis sebagainya. Okey, jadi mari sama-sama kita mulakan. Uh, kelas kita pada petang ini iaitu ulang kaji peperiksaan akhir 2021 Setengah sekolah dia panggil sebagai pentaksiran sumatif uh, Ada sekolah pula yang panggil peperiksaan akhir tahun uh, Jadi tak kira lah apa nama peperiksaan atau pentaksiran Yang penting mari sama-sama kita uh, bersedia untuk membuat persediaan yang terbaik Mudah-mudahan anda dapat memberikan uh, Menjawab soalan dengan yakin Semasa menghadapi peperiksaan nanti Okey, jadi uh, Jumaat lepas telah berlangsung Kelas ulang kaji diketan empat Yang telah dibawakan oleh Cikgu Rina Rashid uh, Siapa yang terlepas kelas berikut Boleh ikuti semula ulang siar dia Di channel Cikgu Rina Rashid Okey jadi anak-anak pelajar seperti biasa cikgu perkenalkan dulu barisan ahli panitia fizik di Akademi Youtuber guru-guru sukarelawan ini yang telah banyak membantu cikgu untuk menerbitkan video-video PDPC sama ada dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris fizik tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi anda boleh scan pada QR code di sana atau layari pada pautan berikut untuk mendapatkan video-video berkenaan. Ataupun bagi yang telah download aplikasi Akademi YouTuber pada Android anda boleh juga tonton video daripada sana. Bukan sahaja untuk fizik tetapi juga bagi subjek-subjek yang lain. Okey, jadi uh, mari kita mulakan siri ulang kaji kita. Sebenarnya ini adalah siri yang keempat. Kalau anda ikuti siri minggu lepas telah dibincangkan oleh Mr. Peh. Beberapa contoh soalan uh, percubaan dan soalan SPM tahun-tahun lepas. Okay, jadi pada minggu ini, cikgu akan fokuskan kepada beberapa konstruk dan item eh uh, peperiksaan percubaan SPM bagi beberapa negeri untuk tahun 2021. Okey jadi Cikgu mulakan dengan uh, format instrumen peperiksaan SPM uh, KSSM yang bermula pada 2021. Uh, jadi Cikgu percaya anda semua dah biasa dengan format ini. Kerana dalam tiga siri sebelum ini Mr. Pei dan Cikgu sendiri pun ada kongsikan Format uh, kertas satu, kertas dua ataupun kertas tiga. So untuk kertas satu ini ada empat puluh soalan objektif yang perlu anda selesaikan dalam satu jam lima belas minit, merangkumi aneka pilihan, iaitu A, B, C ataupun A, B, C, D. Dan sekarang kita ada tambahan soalan aneka gabungan. Contohnya A satu dan dua, B satu dan tiga dan sebagainya. Dan ini adalah bilangan item. Soalan aneka gabungan ini dia ada satu hingga tiga item bermaksud soalan aneka pilihan itu ada 37 uh, sehingga 39 item dan ada empat konstruk yang diuji untuk kertas satu. Jadi pada hari ini cikgu nak fokuskan kepada satu konstruk sahaja iaitu konstruk menganalisis secara kuantitatif uh, ataupun dalam bahasa mudahnya soalan yang melibatkan pengiraan. Okey kuantiti kuantitatif jadi bolehlah sediakan kalkulator. Okey sebelum itu cikgu nak berikan dulu beberapa tips uh, macam mana anak-anak pelajar nak tackle soalan berbentuk pengiraan dalam fizik ni sebenarnya tak muda, uh, tak susah pun. Okey jadi empat tips di sini untuk menjawab konstruk menganalisis kuantitatif. Yang pertama kita kena tahu dulu apa konsep yang ditanya dalam soalan. Okey uh, apa konsep yang terlibat? Yang kedua kita keluarkan semua maklumat yang diberikan pada soalan uh, Seperti yang biasa cikgu uh, ajarkan dalam mana-mana uh, kelas cikgu sebelum ini Yang ketiga kita tentukan apa formula yang digunakan okay, Formula ni kita kena tahulah apa formula yang diberi dalam senarai formula uh, Selalunya formula-formula yang asas lah kalau formula terbitan itu mana yang tak diberi mungkin kita kena ingat sedikitlah dan yang keempat kita buat gantian uh, barulah kita uh, selesaikan uh, jawapan akhir dan kalau di kertas dua itu ya anak-anak pelajar jawapan akhir tu biasanya kita cadangkan uh, anda untuk menuliskan dua hingga empat tempat perpuluhan diikuti dengan unit dan uh, unit yang lah. Okay, sebab dalam fizik ni nombor ni kalau tak ada unit dia tak ada makna okay a number without unit is meaningless in physics jadi biasakan diri untuk tuliskan unit yang betul boleh okay. jadi ayo sama-sama kita tengok soalan yang pertama yang ini cikgu petik daripada percubaan negeri Kelantan tahun 2021 iaitu soalan nombor 4 Aa, siapa yang dah buat set soalan Kelantan ni mungkin dia dah jumpa soalan ni Ataupun anda boleh respon pada ruangan chat tu Soalan uh, negeri mana yang anda dah cuba okay, Kita ada Mazwin di talian Kita juga ada siapa lagi eh? Kita ada Nurin Atira uh, Bina Muslimat ni Ini uh, mungkin pelajar cikgu eh. Chia Ying pun ada di sana Okay so if you look at this per, uh, the first question You can see diagram one It shows a rifle Ada laras senapang di sana a bullet is fired with a velocity of 150 meter per second. Okay. Ada sebuti peluru ditembak keluar dengan halaju 150 meter per saat. Dan kamu diberi jisim peluru 0.02 kg dan jisim senapang 2 kg. Okay. So you are given with a mass of rifle each are 2 kg and 0.02 kg. respectively. So soalan tanya berapakah halaju senang. So what is the recoil velocity of the rifle? Okey ini ada soalan D, dilihat H, A, B, C, dan D. Okey. Seperti bagi tips tadi. So first kamu kena tahulah konsep apa yang terlibat di sini. Di atas tu cikgu ada tuliskan soalan ini adalah daripada uh, standard kandungan dua perpuluhan lima, 2.5 momentum. Dan kalau anda ingat momentum ni, dia melibatkan uh, ada satu lagi kita panggil sebagai prinsip keabadian momentum. Uh, principle of conservation of momentum involved in two cases, collision and explosion. Uh, kita ada pelanggaran dan satu lagi kita ada kes letupan. Uh, so this one boleh tak anak-anak respon kepada cikgu yang ini case apa? Adakah dia pelanggaran ataupun letupan? Is it collision or explosion? Uh, so itu konsep. So kita kena tahu dulu apa konsep soalan ini. Okay. So kita tengok eh. So this, uh, this question involve explosion. Okay dia melibatkan konsep letupan. Okay. Bila ditembak peluru akan bergerak ke hadapan. Manakala senapang akan tersentak ke belakang. So itu adalah letupan. Okay then kita... Diberikan uh, kita keluarkan apa maklumat yang diberikan dalam soalan. So this all the information given. M1 refers to the mass of the bullet. V1 refers to the velocity of the bullet. Okay, and then m2 refers to the mass of the rifle. So this is what we are looking for. Ini yang kita cari. V 2 halaju sentakan senapang. Okay. Dan yang ketiga kita tentukan formula apa. Apa yang digunakan. Okay, kita gunakan formula apa? Okay, so kalau anda lihat dekat sini, ini formula untuk letupan. Okay, m1v1 equal negative m2v2. Okay, so kalau anda lihat m1v1 ini momentum. Okay, momentum peluru ke kanan dan yang ini momentum uh, senapang ke kiri okey dia adalah sama sebab momentum dikekalkan dalam uh, letupannya prinsip keabadian momentum cuma yang berbeza adalah arah dia magnitude dia sama yang berbeza adalah arah sebab tu kita ada negatif sign di sebelah sini Okay, sebelum tu uh, cikgu rasa cikgu dah uh, tertekan handset tadi Cikgu dah terpadam beberapa mesej daripada Mazwin dan cikgu Izian eh. Cikgu mohon maaf ya ada sedikit uh, masalah talian pada handset cikgu ni okay, Jadi kalau anda ada persoalan ataupun nak respon boleh typekan pada ruangan chat okay, Dan seterusnya kita buatlah gantian We do a substitution and make sure you put them in correct places okay, eh. Penting ya eh, anak-anak letakkan di tempat yang betul Okay, dan kita akan dapat V2 equal to uh, 1.5 meter per second. Negatif ini menunjukkan uh, arah yang bertentangan dengan pergerakan peluru. So the answer here is boy 1.5 meter per second. Okay, katakan dalam jawapan ni dia bagi uh, dia bagi satu jawapan lagi dia bagi E. E negatif 1.5 meter per saat. So kalau dia ada bagi yang itu kita ambil yang itulah yang paling tepat. Okay, dia bagi magnitude uh, sekali dengan arah. Tapi kalau tak ada, uh, kita pilihlah jawapan B, 1.5 meter per second. Okay, jadi cikgu harap anak-anak jelas. Eh dengan soalan uh, satu ni dia tak susah, simple saja. Yang penting you know the concept, you extract all the given information, what formula is applicable, and then we do the substitution to end up with the right answer. Okay, itu yang pertama. Okey kita pergi kepada soalan yang kedua eh Mr. Peh. Okey soalan kedua ni cikgu petik daripada percubaan Kelantan juga soalan sembilan. Okey soalan sembilan yang ini daripada Standard kandungan 3.1 hukum kegravitian semesta Newton. Okey so kalau anda lihat uh, rajah lima menunjukkan sebiji bola besi berjisim uh, 0.2 kg. Diikat pada hujung tali yang diputarkan secara mengufuk oleh seorang pelajar. Dan diberi jejari bulatan ialah 0.5. Kamu boleh lihat di sini, ini adalah jejari bulatan 0.5 meter. Okay, so soalan tanya, jika bola besi itu berputar dengan kelajuan malar 4 meter per saat, hitungkan daya memusat. So this question asking you to find centripetal force. Kita nak kira centripetal. False. Okay, so it means this question is the concept is on centripetal force. Ini konsep dia daya memusat. Okay, kalau anda ingat daya memusat, okay, daya memusat itu adalah daya yang uh, bertindak ke arah pusat bulatan apabila objek melakukan gerakan membulat. Okay, itu daya memusat. Okay, dan apa maklumat yang kita diberikan dekat sini? Okay, you are given with m. M ini the mass of the metal ball 0.2 kg. R ini is the radius 0.5 meter. V ini is the uh, constant speed ataupun kita panggil dia juga sebagai uh, li, uh, linear speed. Okay, linear speed, laju uh, malar, laju linear. So we are looking for F. Kita nak kira F berapa. So macam mana kita nak kaitkan m, r, v? And F. Okey ada siapa tak boleh tuliskan formula untuk daya memusat? Okey. Pelajar-pelajar boleh respon pada ruangan chat kalau anda uh, ingat apakah uh, formula untuk daya memusat. Okey so kalau kita lihat Formula untuk daya memusat F equal mv squared divide r. Formula ini ada diberi pada senarai formula jangan risau eh. Uh, cuma anda perlu tahu bila dan di mana nak gunakan. So kemudian kita buatlah gantian seperti biasa kita masukkan nilai m 0.2 v squared means 4 squared and then below is r 0.5. So the answer will be 6.4 Newton. So daya memusat adalah 6.4 Newton. So jawapan dia adalah B. Okay, 6.4 Newton. Okay. Okay, dan kita pergi soalan yang seterusnya. Okay, cikgu harap cikgu tak terlalu laju eh. Anak-anak boleh respon pada ruangan sembang juga. Okey, kita pergi soalan yang ketiga. Okey, masih lagi soalan percubaan Kelantan kali ini kita tengok soalan yang ke-10. Soalan yang ke-10 ini daripada standard kandungan 4.4 iaitu hukum gas. Okey, jadi kalau anda baca pada soalan, kita ada gas yang berada dalam bekas tertutup mempunyai tekanan 125 kilopascal. Okay, pada suhu 30 darjah Celsius. Okay, anda diminta untuk tentukan suhu gas di dalam bekas itu jika tekanannya meningkat kepada 201 kilopascal. So we have a gas in a sealed container with a pressure of 1 to 5 kilopascal at initial temperature of 30 degree Celsius. So students, you are asked to determine the temperature of the gas in the container when the pressure increased to 201 kilopascal. So kalau kita ingat hukum gas. Okay, ada berapa hukum gas yang perlu anda ketahui? Ada tiga. Okey, ada tiga. Iaitu kita ada hukum boil, hukum Charles dan hukum tekanan. Ataupun kita panggil sebagai uh, Gay-Lussac law. Boyle's law, Charles law and pressure law. So, kita kena tahu dulu soalan ini berkaitan dengan yang mana which law. Is it Boyle's? Is it Charles? Or is it pressure law? So, macam mana nak tahu senang saja anda kena, anda boleh gariskan, boleh bulatkan apa maklumat yang diberi. So, here you are given with pressure and temperature. Tekanan dan suhu. So, kalau anda ingat hukum gas yang mana yang menghubungkan di antara tekanan dan suhu. Okey. Boleh jawab eh? Okey, siapa boleh agak ini hukum mana yang terlibat di sini? Adakah Charles law ada ke Boyle's law ataupun pressure law which one students. Okay. So kalau kita lihat, kalau anda lihat juga pada simulasi di sini, uh, this question is on pressure law. Hukum tekanan ni eh. dekat sini dia melibatkan hukum tekanan. So ini adalah maklumat yang diberi. Kita ada P1, ini tekanan awal, p 1 ini suhu awal dan anak-anak kena ingat bila kita menggunakan hukum gas Suhu itu kena dalam Kelvin Kena dalam unit Kelvin So macam mana nak tukar 30 darjah Celsius kepada Kelvin Kita tambahkan dengan 273 Okay 30 plus 273 So will give us 303 Kelvin Okay Dan ini tekanan yang baru 201 kilopascal So apakah suhu yang baru itu So macam mana ini adalah rumus untuk hukum tekanan formula for pressure law P1 divide T1 equal P2 divide T2. Okay now we can do the substitution buat gantian macam biasa. So kamu akan dapat T2 ini adalah 487.22 Kelvin. Okay anda kena hati-hati dekat sini sebab dalam jawapan ni ada 487 tapi unit dia darjah Celsius. Jadi kalau anda tak berhati-hati, anda akan memilih jawapan C dan anda akan melakukan kesilapan. Okay. Ingat dia ya, jawapan ini dalam bentuk Kelvin tapi pilihan jawapan diberi dalam darjah Celsius. Which means kita kena tolak semula dengan 273 untuk dapatkan jawapan dalam unit Celsius. So anda akan dapat 214.22. which means the correct answer is boy. 214 degree Celsius. Ha, soalan ni senang tapi dia boleh memerangkap. So kena hati-hati. Bila kira kena dalam Kelvin, jawapan akhir tengok uh, jawapan diberi dalam unit apa. Ha, so baru kita tentukan. Kalau dalam Kelvin jawapan dia 487, uh, if in degree Celsius it is 2140 uh, degree Celsius. Boleh eh? Okay. Kita teruskan dengan uh, soalan yang seterusnya okay, Soalan yang seterusnya yang ini saya ambil daripada Percubaan Negeri Pahang, soalan empat okay, Yang ini contoh soalan pengiraan uh, di bahagian uh, struktur kertas, okay, kertas dua, bahagian A Jadi soalan ini adalah uh, berkaitan dengan satelit buatan manusia Standard kandungan 3.3 So kamu boleh lihat sebuah satelit geopegun berjisim 1200 kg diletakkan pada jarak 4.23 kali 10 kuasa 7 meter dari pusat bumi. Okay. So kamu diminta untuk menghitung laju linear satelit tersebut. So you have to find the linear speed of the satellite which is placed at a distance of 4.27 times 10 power of 7 meter from the center of the earth. Ya kata from the center of the earth maknanya ini adalah jejari orbit Okay and this is another information you are given with The gravitational constant and also the mass of the earth Kamu diberi juga pemalar graviti dan cisim bumi Okay sebelum kita jawab soalan ini Cikgu nak explain sekejap ada dua perkara yang uh, di highlight dalam soalan ini Yang pertama kita ada satelit geopegun yang kedua adalah laju linear. So kalau anak-anak ingat kita ada dua jenis satelit yang kita belajar dalam fizik. Satelit geopegun, satu lagi satelit uh, bukan geopegun. Okay, ini adalah ciri-ciri untuk satelit geopegun. The characteristic or properties of geostationary satellite. Number one, uh, it is placed in a special orbit. Which is called as geostationary earth orbit. Dia berada dalam uh, orbit khas yang kita panggil sebagai orbit bumi geopegun. Kemudian arah pergerakan dia sama dengan arah putaran bumi. Okay? Uh, the direction of motion equal to the direction of Earth rotation. Uh, dia berputar sama arah dengan putaran bumi. Uh, begitu juga dengan tempo orbit sama dengan tempo orbit bumi iaitu 24 jam. Okay the orbital period for this geostationary satellite is 24 hours similar to orbital period of earth. Apa lagi yang anda perlu tahu dia berada di atas tempat yang sama di muka bumi setiap masa. Okay, uh, it is located at the same uh, above the same geographical location okay uh, at any time. Okay dan uh, selalunya satelit geopegun ini uh, kita gunakan dia sebagai satelit komunikasi. Contohnya satelit uh, biasa, Okay. It is used as a communication satellite. Okay ini ciri-ciri dia dan satu lagi kita ada laju lepas. Okay halaju lepas. Uh, escape velocity apa itu escape velocity apa itu halaju lepas Students dia adalah halaju minimum yang diperlukan oleh Sesuatu objek sama ada satelit ke ataupun apa-apa objek lah Di permukaan bumi untuk mengatasi daya graviti supaya dia Boleh terlepas ke angkasa lepas okay so escape velocity is the Minimum velocity okay uh, required by an object Uh, on the Earth's surface to overcome the gravitational force so they can escape to outer space. So ini adalah uh, info tentang satelit geopegun dan apa itu halaju lepas. Okay, now we can go back to the question. Okay, so kita tahu konsep di sini laju linear dia tanya linear speed. So ini maklumat yang diberi. Okay, you are given with the mass of Earth ini jisim bumi ini pemalar graviti dan ini adalah uh, radius orbit. Okay, orbital radius diberi dalam soalan. So kita nak kita nak cari V. Okay, we are looking for V, the linear velocity. So apa formula yang kita boleh gunakan? Kalau anda ingat, ini formula untuk halaju lepas. Okay, V equal to uh, square root of Gm over R. Okay, dah kita masuklah dalam kita gantikan dalam formula ini and make sure kita masukkan dalam tempat yang betul lah. Okay, di sini uh, dia patutnya ini negatif ni di atas lah dia duduk di atas eh. Begitu juga dengan 24 ini. Uh, dia patutnya dia eksponen. Okey, So kita masukkan di tempat yang betul yang bawah ini pun sama. Uh, dia sebenarnya kali 10 kuasa 7. Okey, cuba anda tekan-tekan kalkulator. -tekan dan kira berapa berapa laju linear satellite yang kita nak hitung dari sini. Okay, cikgu bagilah sedikit masa. So boleh biasakan diri uh, dengan kalkulator kamu sebab kita main dengan nombor yang besar dekat sini and chances to do uh, mistake itu ada. So kita nak elakkan sebarang kecuaian, sebarang kesilapan semasa kita melakukan kesilapan uh, pengiraan. Bagaimana so anda boleh biasakan diri Buatlah banyak contoh-contoh soalan Yang berkaitan dengan uh, Pengiraan ni. Okay. Kita nak Biasakan diri. So kalau kita hitung uh, Jawapannya adalah 3.068 Kali 10 kuasa 3 meter Per saat. Okay. As I mentioned just now You can leave your final answer into Two decimal places. Tak perlulah letak Terlalu banyak tempat perbeluhan kan Mr. Peh. Uh, nanti buang masa Pula. Dan bila tulis banyak tu Chances untuk tulis silap pun Boleh berlaku juga Okey, Jadi kita teruskan lagi dengan satu contoh lagi soalan analisis uh, kuantitatif ni. Yang ini bukan percubaan. Ah uh, cikgu ambil daripada satu latihan saja. Yang ini kita nak lihat bagaimana kita nak selesaikan soalan pengiraan untuk Kanta. Okey, 6.3 pembentukan imej oleh kanta dan uh, gabungan juga 6.4 formula kanta nipis. Okay, so apa yang diberi dalam soalan ini kita ada satu objek, okay? Diletakkan 20 cm di hadapan sebuah kanta cembung. So anda diberi kanta cembung dan diberi kuasa kanta uh, positif 10 diopter. So kalau anak-anak ingat kita ada dua jenis kanta, kanta cembung dan kanta cekung. Kalau kanta cembung uh, power dia bernilai positif, uh, kuasa dia bernilai positif. Kalau kanta cekung uh, kuasa dia bernilai negatif. Okay, begitu juga dengan panjang fokus. Dia punya focal length. Kanta cembung panjang fokus dia bernilai positif. Untuk kanta cekung panjang fokus dia bernilai negatif. Ha, itu perbezaan sedikitlah di antara kuasa dan panjang fokus kanta cembung dan kanta cekung. Okay, so kamu diminta menghitung tiga benda ni. Yang pertama kita nak hitung panjang fokus kanta. Panjang fokus kanta means f lah. Focal length of the lens. And then find the image distance. Kirakan jarak image. So jarak image diwakili oleh simbol v. Okay. Kemudian yang ketiga kita nak hitung pembesaran image. Magnification of image. Kalau anda ingat magnification simbol dia uh, m. Okay. Magnification. So macam mana kita nak hitung? Kita diberi 20 cm ni 20 cm ni apa? 20 cm ni mewakili u lah jarak image. Eh. Okay. Uh, sorry jarak objek u is object distance 20 cm kalau jarak objek uh, either for convex or concave uh, it is both positive uh, kalau jarak objek dua-dua positif uh, jarak image kalau anda ingat image yang real uh, nilai dia positif nilai v dia positif if the image is virtual so the value for v supposed to be negative uh, so semua ni kena ada dalam kepala lah sebab kita dah nak exam cut kena faham konsep. So macam mana nak hitung, mula-mula uh, kita nak hitung panjang fokus kanta. So apa kaitan di antara panjang fokus dengan kuasa kanta? Kalau anda ingat ini adalah formula yang menghubungkan kuasa kanta P dan panjang fokus. Kuasa kanta berkadar songsang dengan panjang fokus. Okay. The power of lens is inversely proportional to its focal length. Kalau kuasa dia tinggi bermaksud panjang fokus dia rendah ataupun pendek. Okay, so ini formula dia dan F ini, satu per F ini, F ini dalam unit, uh, dalam unit meter. Okay. So kita tengok di sini, uh, kuasanya diberi 10. So kita nak cari F kan? So kita bawa F ke sini, kita turunkan P ke bawah. So P itu adalah 10, this is the power P dan kita dapat F ini 0.1 meter. Okey bermaksud kalau dalam CF, uh, kalau dalam CM jawapan dia adalah 10 CM lah. Okey ingat ya eh, F di sini dalam unit meter. 1 per F dalam unit meter. Kalau you nak buat dalam unit CM dia adalah 100 per F lah. Okey ini kalau dalam unit CM. Uh, F dalam CM. Kalau yang ini F dia dalam unit meter. So kita dapat panjang fokus adalah 10 cm. The focal length of the lens is 10 cm. Okay. Kemudian kita nak kira yang kedua Jarak image, image distance Okay, so now we know the F You know U So you can find V by using the thin lens formula Untuk soalan dua, kita boleh gunakan uh, formula kanta nipis Okey. Kita boleh guna formula kantan nipis di mana 1 per F sama dengan 1 per U tambah 1 per V. Okey. So kita buatlah gantian. F tadi kita dah hitung 10 U 20 cm. So kita nak hitung V. So yang ini pun kena hati-hati. Di sini ni adalah 1 per V. Ha, 1 per V ni sama dengan 1 per 20 cm. So bermaksud V adalah 20 cm. So anda dapat lihat sini nilai V ini adalah positif. Bermaksudnya image yang terhasil di sini adalah image nyata. Real image. Okay nilai dia positif so real image is produced. Okay so done. Ini sudah. Ini pun sudah. Sekarang kita nak hitung pembesaran image. Okay macam mana nak hitung pembesaran image. Kalau anda ingat, ini adalah formula untuk pembesaran. Magnification. Okay. Uh, magnification. Image distance divide object distance. Jarak image bahagi dengan jarak objek. Ataupun kita ada satu formula lagi. Boleh juga pakai formula height of image divide height of object. Kalau diberi ketinggian. Okay. Ketinggian image bahagi dengan ketinggian objek akan memberikan juga kuasa uh, pembesaran. Okey. So kita masukkan saja tadi kita dah hitung V20, U pun 20 bermaksud pembesaran dia adalah 1. Okey. So kalau anak-anak ingat kalau kita dapat M sama dengan 1, apa maksud dia? Ha, kalau kita dapat M lebih besar daripada 1 ataupun kita dapat M kurang daripada 1. Kalau M sama dengan 1 means Size image sama dengan size object Okay Kalau kita dapat M besar daripada 1 Bermaksud uh, size image itu lebih besar Daripada size object The image has been magnified And kalau kamu hitung dapat Kosong perpuluhan something Kurang daripada 1 So kita faham size image adalah Lebih kecil daripada size object Which mean the image has been Diminished okay. Jelas eh? dengan nilai M di sini Okey jadi uh, cikgu rasa itu untuk bahagian yang pertama Kita dah habis bincangkan lima contoh soalan Untuk konstruk uh, menganalisis kuantitatif uh, Okey jadi Mr. Pei apa kata kita berehat seketika Sebelum kita sambung bahagian yang kedua dan ketiga sekejap lagi Okey so sebelum kita berehat Okey cikgu berikan kod yang seterusnya Iaitu enam Enam Okey Jangan ke mana-mana kembali selepas ini Okay, welcome back. So, cikgu berikan satu lagi, okay, kod uh, seterusnya iaitu nombor 2. Nombor 2. Okay, baiklah jom kita teruskan bersama cikgu Hasita. Silakan cikgu. Okay, terima kasih Mr. Pei. Okay, jadi mana-mana uh, pelajar yang masih berada di talian, jom kita sambung dengan ulang kaji untuk bahagian yang seterusnya. Uh, kali ini bahagian kedua ini cikgu nak fokus untuk uh, soalan yang berbentuk sebelum tu cikgu berikan dahulu format, lah format instrumen untuk kertas dua ini uh, seperti biasa ada tiga jenis item di sana iaitu subjektif uh, berstruktur Uh, subjektif respon terhad dan kita juga ada soalan subjektif respon terbuka ada uh, 11 item secara keseluruhannya bahagian A itu wajib dijawab semua 8 item dan bahagian B ada dua item anda boleh pilih untuk menjawab mana-mana satu soalan ataupun boleh juga jawab kedua-dua soalan sekiranya anda ada cukup masa dan bahagian C ini tak ada pilihan ada satu soalan saja yang wajib dijawab ya okay. jadi dalam kertas dua ni semua enam kontrol itu diuji daripada mengingat memahami mengaplikasi menganalisis menilai dan mencipta okey mari kita tengok beberapa contoh soalan okey hari ini cikgu nak fokus kepada soalan yang berbentuk uh, mengkonsepsi atau conceptualization apa itu conceptualization mengkonsepsi itu apa kalau ada yang belum jelas cikgu bagi tahu dulu sedikit okey uh, soalan berbentuk mengkonsepsi di anda akan jumpa pada kertas tua bahagian A soalan nombor 5 dan soalan nombor 6 okey di bahagian A Uh, manakala di bahagian C pula ada satu bahagian yang membawa lima markah okay. Dan apa-apa uh, yang uh, biasanya ditanya dalam soalan mengkonsepsi, uh, mengkonsepsi ni uh, Anda kena membuat perbandingan okay. You have to compare Sama ada kita gunakan uh, terms lebih besar, lebih tinggi, greater or higher than Ataupun kita gunakan terms lebih kecil, lebih rendah Smaller or lower than Ataupun sama dengan Same as Kalau ciri yang dibandingkan itu adalah sama So ingat eh bila kita banding Tak semestinya setiap kali dia berbeza Ada beberapa soalan uh, Ciri yang dibandingkan itu adalah sama Okay uh, Jadi uh, anda juga boleh menggunakan simbol matematik berikut Ini diterimalah, diterima juga Sabtu simbol lebih besar lebih kecil dan Sama dengan Okey eh Okey dan uh, di sini ada Satu pantang untuk soalan ini Tolong jangan sekali-kali tuliskan Perbandingan lebih kurang Okey ataupun more less ha, Sebab lebih kurang ni dia Confusing lebih ke kurang ke is, is it more or less So pelajar boleh elak Daripada menggunakan Lebih kurang ataupun more less Semasa membuat perbandingan. Okey, boleh? Eh? Okey, dan kita lihat uh, apa contoh. Kemudian selalunya selepas membandingkan, anak-anak uh, akan diminta untuk membuat hubungan. You will ask to state the relationship. So kita nak hubungkan macam mana? Uh, selalunya kita tuliskan uh, semakin besar A semakin besar B. Okay, Semakin tinggi A semakin rendah B. Okay. A uh, A, as A increases, B increases. O, as A increases, B decreases. Ah, ini relationship hubung kait. Dan uh, selalunya dia akan disusuli dengan uh, sama ada apa prinsip yang terlibat ataupun apa hukum yang terlibat, apa teori yang berkaitan ataupun juga kadang-kadang apa fenomena yang terlibat. So, it can be principle, it can be law, it can be theory or inomen in uh, biasanya di bahagian terakhir tu dia akan tanya apa konsep yang terlibat dalam uh, soalan ini okey jadi uh, anda lihat kita lihatlah beberapa contoh soalan mengkonsepsi di sini okey okay, eh? okey dan yang ini adalah soalan percubaan negeri Terengganu uh, 2021 soalan nombor 5 berkaitan dengan pembiasan cahaya. So anda boleh lihat ada dua raja di sana 5.1 dan 5.2 menunjukkan fenomena pembiasan cahaya. So di sini dia dah bagi tahu dah konsep yang terlibat adalah pembiasan cahaya. Apabila cahaya merambat melalui dua medium yang berbeza. Yang berbeza ni selalunya dia refer kepada berbeza ketumpatan optik. Okay, berbeza ketumpatan optik. So kita lihat daripada udara merambat ke dalam ini pun sama udara cahaya bergerak daripada udara yang ini merambat ke dalam uh, intan diamond okey so itu perbezaan dia dan satu lagi perbezaan kita dapat lihat sudut uh, sudut biasan di sini uh, 32 darjah manakala dalam intan sudut biasan dia 21 darjah dan yang ini lagi yang kita dapat lihat Uh, refractive index, indeks biasan untuk kaca dan indeks biasan untuk uh, intan diamond. Okay, So daripada gambar ni ada banyak perkara yang boleh kita analisis. Sebelum tu kamu boleh lihat satu lagi, sudut uh, eh sudut tuju dia adalah sama. Kedua-duanya 60 darjah. Okay, So apakah soalan dia? Soalan berbentuk mengkonsepsi ni uh, yang ini. Dia minta kita bandingkan. You have to compare So, based on diagram 5.1 and 5.2, compare, number one, compare the angle of refraction. Bandingkan sudut biasan. Okey, anak-anak macam mana kita nak bandingkan sudut biasan? So, kalau anda lihat di sana, ini adalah sudut biasan bagi uh, kedua-dua rajah. Okey, kalau kita lihat ini 5.1, 32 darjah. 5.2, 21 darjah. So, macam mana nak tuliskan perbandingan? Okey, kita tulislah sudut biasan raja 5.1 lebih besar Okay daripada sudut biasan raja 5.2 Angle of refraction in diagram 5.1 is greater Greater inilah okay then the angle of refraction in diagram 5.2 So kita boleh uh, yang cikgu gariskan itu adalah uh, keyword Okay the keyword for the answer Kemudian yang kedua bandingkan indeks biasan. Okay, compare the refractive index. So kalau kamu lihat mana indeks biasan, uh, ini adalah indeks biasan. 1.65 for glass and uh, 1.63 for glass and 2.42 for diamond. Uh, so anda boleh tengoklah perbezaan dia. Kita tulislah indeks biasan raja 5.1 lebih kecil. Okay, lebih kecil means smaller than. Daripada indeks biasan Raja 5.2 Okay So 5.1 Smaller Okay cikgu suka uh, Advice pelajar-pelajar cikgu Kalau dari, dari atas ni Kalau anda mula dengan 5.1 Untuk yang seterus-terusnya pun Kita mula dengan 5.1 di hadapan uh, Supaya apa nanti senang kita nak buat hubung kait Okay easy for you to see the relationship Okay, dan yang ketiga kita bandingkan ketumpatan optik. Okay, ketumpatan optik uh, dari mana kita dapat lihat? Kalau anda faham ketumpatan optik dia berkait dengan indeks biasan. Okay, kalau indeks biasan tinggi bermaksud ketumpatan optik pun tinggi. Kalau indeks biasan rendah. Maksudnya ketepatan optik bahan tersebut adalah rendah Okay, uh, remember uh, The optical density can be shown by the refractive index Okay, the higher the optical density The higher the refractive index will be Okay, so kita lihat Macam mana tuliskan jawapan So ketepatan optik Raja 5.1 lebih kecil Okay, ataupun lebih rendah daripada uh, 5.2. Optical density in diagram 4.1 is smaller than that in diagram 5.2. Boleh eh? Okay, perbandingan senang saja. Sepatutnya ini adalah soalan di mana anda boleh mengutip markah. Okay, dan kita tengok soalan seterusnya. Okay, now they ask you to write the relationship. Dia minta kamu nyatakan hubungan di antara sudut biasan dan indeks biasan. Okey. So daripada perbandingan yang kita buat tadi, kita lihat bahawa apabila indeks biasan bertambah, sudut biasan berkurang. Okey, when the refractive index increases, angle of refraction decreases. So, refractive index increase, angle of refraction decreases. Okey. Dan apa pula hubungan di antara indeks biasan dengan ketupatan optik macam yang cikgu beritahu tadi? Okay, ketupatan optik bertambah, indeks biasan bertambah. Okay, means uh, the higher the optical density, uh, the higher the refractive index. Optical density increases refractive index increases. Okey senang ya. Dekat sini pun senang sepatutnya kita boleh skor dua markah untuk bahagian uh, menyatakan hubungan ini. Okey boleh ya. Cikgu Hasnita okey Muhammad Nazri dia jawab okey angle of refraction is inversely proportional to refractive index. Okey selalunya word inversely proportional ni uh, dia tak salah Nazrin. Uh, it does not wrong Tapi selalunya hubungan uh, inversely proportional Directly proportional ini Dia ditunjukkan oleh graf uh, Kita boleh uh, dia ditunjukkan oleh graf uh, Tapi macam cikgu tahu, Kalau you tulis inversely proportional Directly proportional pun tak salah Okay boleh diterima juga Cuma kalau kita nak menjawab uh, Secara cantik kan uh, Kalau sebab yang ini uh, Kita tuliskan saja bertambah-bertambah Ataupun bertambah-berkurang So, kena, uh, mungkin uh, pelajar kena fahamlah dekat mana sesuai kita nak gunakan hubungan uh, inversely proportional and directly proportional itu. Uh, biasanya kalau kita diberi graf, kita boleh lihat pattern daripada graf. Bila graf garis lurus bermula daripada origin, kita tahu X and Y itu dia directly proportional. Uh, kalau dia graf itu macam ni, kita tahu dia inversely proportional. Uh, but still, saya nak katakan tak salah kalau you nak jawab inversely proportional or directly proportional. Okay, masih boleh diterima. Okay, ya, eh? Nazrin bagus eh kerana mencuba. Okay. Kemudian kita tengok pula soalan yang kedua. Masih lagi soalan berbentuk mengkonsepsi. Sekarang kita lihat pula percubaan Terengganu soalan nombor 11. Okay. So you are given with diagram 11.1 and diagram 11.2. Okay. It shows two ticker tape with different length. Kamu boleh lihat panjang kedua ticker tape ini dia tak sama. Dia berbeza produced by the motion of two trolley. So ini dihasilkan oleh trolley A, yang ini dihasilkan oleh trolley B. Okey, kita tengok ya di sini. So soalan dia merujuk kepada raja 11.1 dan 11.2. Okey, kamu diminta bandingkan Okay, bandingkan bilangan detik. I always advise my student Mr. Pei to underline or to highlight uh, the uh, the need of the question. You, apa yang dia minta kita bandingkan, kita gariskan. Okay. Uh, jadi bandingkan bilangan detik. First, you have to compare the number of ticks. Second, compare the length of the ticker tape. Tick. Bandingkan panjang pita detik. Satu lagi, bandingkan laju purata. Compare the average. So, ada tiga perbandingan. Maksudnya, ada tiga markah di sana. Okay. Kemudian, uh, dia minta kita nyatakan hubungan di antara panjang pita detik dengan laju purata. You have to state the relationship between the length and uh, average uh, velocity. Second, uh, to relate uh, between uh, the distance between the consecutive uh, ticks And the type of motion of object Kena uh, nyatakan hubungan Apa hubungan di antara jarak Dua titik berturutan uh, Dengan jenis gerakan sesuatu Objek. Okey kita tengok soalan perbandingan Dulu. Mula-mula kita bandingkan Bilangan detik Okey kalau anda hitung Dekat sini bilangan detik dia ada berapa Satu, dua Tiga, empat, lima Ada lima. Five Okay ada five ticks. Raja sebelas perpuluhan dua pun ada lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, maknanya bilangan detik dia sama. So the number of ticks in diagram eleven point one is same as the number of ticks in diagram eleven point two. Bilangan detik raja sebelas perpuluhan satu sama dengan uh, raja sebelas perpuluhan dua. Okay. Sebelas satu sama dengan sebelas perpuluhan dua. Okay. Ini soalan essay Soalan esei Kamu jangan tulis macam ini saja ha, Kalau soalan esei Kamu tulis 11.1 sama dengan 11.2 saja I'm afraid you'll be wrong Kamu takkan diberi markah Sebab kamu tak letak apa yang kamu bandingkan di hadapan Okay sebab soalan ni dia tak letak nombor 1, 2, 3 so Dia tak tahu you refer kepada yang mana ni 11.1 equal to So kena tulis di depan dia Bilangan detik the number of ticks in diagram 11.1 sama equal to 11.2. Okay. Kemudian yang kedua kita bandingkan panjang. Okay. We compare the length. So we say the length of ticker tape in diagram 11.1 is smaller or lower. Then that in diagram 11.2 Panjang pita detik raja 11.1 Lebih kecil ataupun lebih rendah Daripada panjang pita detik 11.1 Yang ini pun kamu jangan tulis macam ni 11.1 kurang daripada 11.2 You tulis macam ni saja Pemeriksa tak tahu yang mana kamu bandingkan So the parameter must be come together Kena tulis parameter dia di hadapan Apa yang anda bandingkan Okay Kemudian yang ketiga, bandingkan laju purata. Okey. Laju purata. Okay. Kalau kita lihat macam mana kita menghitung laju purata. Laju purata itu daripada jarak bahagi dengan masa. Distance. Okey. Divide uh, masa. Time. Okey. Laju adalah jarak bahagi dengan masa. So kalau kamu lihat masa dia sama. Eh, sekarang dia ada 5 tik maknanya masa dia sama jarak itu ditentukan daripada panjang uh, Maksudnya kalau yang panjang itu jarak dia lebih, uh, lebih besar so uh, halaju dia pun lagi besar lagi tinggi So laju purata raja 11.1 adalah lebih kecil ataupun lebih rendah daripada laju purata 11.2 Uh, the average speed in diagram 11.1 is smaller Or you can say lower than that in diagram 11.2 Okay boleh eh Okay cikgu harap anak-anak jelas dengan uh, soalan ini Perbandingan so dapatlah tiga markah dekat sana Okay Okay then kita lihat soalan B Okay now we have to write the relationship Macam mana nak tuliskan hubungan Yang pertama kita boleh tuliskan semakin bertambah panjang pita detik semakin bertambah laju purata. Okay. Uh, as the length of ticket tape increases, average speed increases. Okay. Yang kedua, kita bandingkan jarak dengan gerakan. Okay. Kalau kamu lihat uh, dalam raja 11.1 dan 11.2, Jarak uh, di antara satu titik ke titik yang lain tu dia seragam. Uh, dia sama, jarak dia sama. Okay, so apa yang kita faham daripada situasi ini? Kita faham daripada objek ini uh, dia bergerak dengan halaju seragam. Okay, the object is moving with uniform speed or uniform velocity. Uh, ini yang dia minta kamu tuliskan. So, bila jarak antara titik-titik berturutan sama, maknanya objek bergerak dengan laju ataupun halaju seragam. Okay, when the distance between consecutive points are the same, object move with uniform speed or you can say uniform velocity. Okay, boleh faham eh? Okay, dan kita tengok lagi contoh soalan seterusnya. Okey, ini pula uh, bahagian yang ketiga. Okey, bahagian yang ketiga membuat keputusan decision making. Okey, soalan membuat keputusan ni pelajar-pelajar akan jumpa di mana? Yang pertama kamu akan jumpa di bahagian A, soalan nombor tujuh. Okey, yang kedua ada di bahagian B, esei yang panjang itu, sepuluh markah. Soalan sembilan dan soalan sepuluh, sepuluh markah. Dia bagi kamu pilihan, Uh, dan kamu tentukan mana pilihan dengan ciri-ciri yang terbaik Itu maksud dia membuat keputusan decision making okay. Dan ini adalah kendak soalan Anda kena menyiasat ciri-ciri yang sesuai berdasarkan situasi yang diberi Dan buat satu pilihan yang terbaik Kalau di bahagian B, essay Anda perlu nyatakan kenapa anda pilih uh, ciri tersebut okay. Dan ini adalah cadangan jawapan uh, Untuk bahagian B, pelajar-pelajar sangat digalakkan untuk membina jadual e okay. dan uh, tuliskan konsep fizik yang berkaitan bila anda memberikan penerangan okey uh, dan sebab boleh berulang untuk ciri yang berlainan tak ada masalah okey uh, ciri yang berlainan dia boleh ada same reason uh, sebab yang sama okay. kita tengoklah contoh soalan Okay, cikgu ambil daripada percubaan Terengganu 2021 soalan 9 question number 9 on 4.3 uh, specific heat capacity muatan haba tentu. Okay, ini adalah uh, alat yang uh, terlibat untuk kita tentukan muatan haba tentu bagi blok aluminium. Okay, this is the setup of the apparatus in order to determine the spe uh, specific heat capacity of aluminium block. So kamu boleh lihatlah ini adalah susunan radas dia. Dan soalan uh, berikan kamu satu jadual Okay, table 9.1 uh, Shows the material that are able to use In the arrangement of the apparatus You are assigned to investigate the material Kamu kerja siasat uh, setiap daripada uh, Ciri yang diberikan di sini okay. Dia bagi kamu empat set Empat set apparatus W, X, Y uh, and Z Dan dia beri yang pertama uh, Pembalut Okay, ada dua jenis pembalut. Ada dua pilihan. Either tissue paper, another one is aluminium foil. Okay, while for the liner, pelapik tu ada dua pilihan juga. Sama ada you nak guna pelapik daripada kuprum, copper, or uh, asbestos. Kemudian cecair dalam lubang. Okay, cecair dalam lubang uh, ada dua pilihan juga. Sama ada you nak gunakan minyak ataupun air. Oil or water. Which one is more suitable? And the fourth aspect on the power of immersion heater. Dia bagi kuasa ada empat puluh lapan, satu lagi dua puluh empat. So kalau kita boleh lihat di sini kuasa ni empat puluh lapan ni mewakili kuasa yang tinggi, high power. Okey dua puluh empat ini mewakili kuasa yang rendah, low power. Maksudnya kita nak pilih yang kuasa tinggi ataupun kuasa rendah. Okey Uh, so macam cikgu bagi tahu tadi kita binallah satu jadual dan kita tuliskan semua ciri-ciri yang kita nak bincang. Okay, pembalut wrapper pelapik liner, cecair dalam lubang liquid in hole and uh, the power of immersion heater kuasa pemanas rendam. Okay, pembalut mana kita nak pilih? Nak guna tisu ke nak guna aluminium foil? Ah uh, pelajar, yang mana yang sesuai? Okay. Kamu boleh rujuk gambar yang disertakan tadi So kita nak pilih uh, Tisu paper Kertas tisu adalah pembalut yang lebih baik Daripada aluminium foil Kenapa? Sebab dia adalah penambat haba yang baik So dia mengelakkan haba keluar uh, Compare to aluminium Aluminium itu is a heat conductor So bila you guna aluminium Nanti haba keluar So uh, experiment itu tidak berapa efisien lah okay. So ini sebab dia penebat haba yang baik, good heat insulator. Okay, kemudian kita tengok pula pelapik. Kita nak pilih pelapik yang mana? Copper or asbestos? Tak pilih kuprum ke nak pilih asbestos? Mana? So kita pilihlah asbestos. Okay, kenapa pilih pelapik ni kita letakkan di bawah tu, di bawah blok aluminium. Okay, kenapa kita pilih asbestos? Reason dia sama. Sebab asbestos adalah penebat haba yang baik. Okay, good heat insulator so it can prevent heat loss. Dia boleh elak haba daripada hilang ataupun keluar. Okay, kemudian cecair dalam lubang. Kalau kamu tengok aluminium block tu dia ada satu lubang. Lubang tu sebenarnya kita letakkan termometer di dalam lubang tu. Okay, uh, kenapa kita nak pilih nak letak dalam lubang tu nak letak minyak atau nak letak air. Uh, so selalunya kalau anda biasa jalankan eksperimen ini di sekolah kita akan letak dengan minyak wiper and oil uh, inside the hole. Kenapa pilih minyak? Sebab apa? Yang pertama kamu boleh tuliskan supaya berlaku sentuhan terma yang baik. Kalau kita tak letak liquid dalam hole tu, uh, keseluruhan termometer tu dia tak akan bersentuh dengan baik dengan aluminium block uh, sebab dia ada gap. Okay, ada gap. So, kita letakkan minyak supaya sentuhan terma berlaku Uh, good thermal contact ataupun anda boleh Tuliskan juga sebab kita ada dua minyak Dengan air kan so minyak itu Dia punya muatan haba tentu lebih rendah Berbanding dengan air Kalau air 4200 kan Kalau minyak uh, 430 Saja lebih kurang so dia cepat Panas so perubahan suhu itu Berlaku dengan cepat uh, so kita Boleh kesan uh, kenaikan Suhu aluminium block itu dengan Lebih uh, dengan lebih cepat Berbanding dengan air Okey, kemudian dari segi pemanas uh, kuasa pemanas rendam. Okey, nak pilih yang mana? Kuasa tinggi atau kuasa rendah? Uh, so yang ini ada boleh fikir logik. Okey, kita pilihlah yang uh, berkuasa tinggi. We choose a power uh, immersion heater with a high power. Kenapa? Supaya lebih banyak haba terhasil. Okay, more heat is produced dan tempoh pemanasan juga akan menjadi singkat. Ah uh, maknanya dia jadi panas dengan lebih cepat. Okay, heat up at a shorter time. Okay, dan daripada ini kita bolehlah tentukan pilihan yang sesuai. So set yang paling sesuai adalah set Y. Okay, set Y. Kenapa? Kerana dia diperbuat daripada pembalut kertas. Uh, pembalut kertasnya, uh, pembalutnya adalah kertas tisu menggunakan pelapis asbestos. Cair dalam lubang ialah minyak. Dan kuasa pemanas rendamnya adalah tinggi, okay? Because the wrapper is tissue paper, uh, the liner is asbestos, liquid in the hole is oil, and power of immersion heater is high. Okay, jelas ya, eh? anak-anak pelajar. Okay, seterusnya kita pergi soalan yang kedua. Soalan yang kedua ini uh, cikgu tak jumpa dalam mana-mana uh, percubaan tapi cikgu ambil satu contoh di sini soalan yang berkaitan dengan uh, peralatan optik 6.5 optical instrument okey so in this diagram you are given astronomical telescope kamu diberi satu teleskop astronomi Okay, yang ini adalah kanta objek objective lens this is the eyepiece where we see from Teleskop ini kita guna untuk apa? Untuk melihat objek yang sangat jauh, okay? To see a distant object, for example, star, planets, and so on, okay? So kamu diberi satu jadual, jadual sembilan menunjukkan empat set kanta cembung okay. J, K, L dan M uh, dengan spesifikasi yang berbeza. So dia bagi uh, spesifikasi untuk kanta objek dan spesifikasi untuk Kanta mata eyepiece. Okay, untuk kanta objek dia beri panjang fokus dan diameter. Untuk kanta mata eyepiece dia beri kamu jenis kanta dan kuasa kanta power. So kita nak tentukan yang mana. So panjang fokus kanta objek ada dua pilihan, lima puluh dengan tiga puluh. So lima puluh ini kita boleh consider dia sebagai uh, panjang fokus yang panjang. 30 ini panjang fokus yang pendek sebab apa dalam uh, pilihan kita Jangan tuliskan nombor 30 50 eh kamu tuliskan saja panjang Atau pendek tinggi atau rendah ha, itu kemudian diameter pun Begitu juga diameter besar ataupun kecil so 6 ini kita Consider sebagai diameter yang besar yang 3 ini kita Consider sebagai diameter yang kecil okay Uh, yang ini begitu juga dengan kuasa 30 ini kuasa yang tinggi 25 ini kuasa yang rendah Okay so uh, sebenarnya anda boleh analis dulu table ini Sebelum kita tuliskan jawapan Okay so yang mana yang kita sesuai untuk gunakan Untuk membina satu uh, teleskop astronomi yang uh, efektif Okay yang pertama seperti tadi Kita sediakan jadual aspek ke ciri-ciri karakteristik -ciri, and this is the explanation or reason sebab ataupun penerangan. Okey yang pertama anak-anak panjang fokus kanta objektif. Okey kalau anda ingat bila kita belajar teleskop biasanya kanta objektif kita gunakan kanta panjang atau pendek. Kita gunakan uh, panjang fokus yang panjang. Okey untuk uh, eyepiece kita gunakan short focal length. Okay, remember objective lens for telescope has a long focal length and short focal length for the eyepiece. Kerana apa? Sebab kita nak kuasa kanta objective lens ini dia berkuasa rendah. Okay, remember for telescope, eyepiece has a high power. So high power mean focal length is short for the eyepiece and the objective lens must have a low power. So to find the low power, the uh, the focal length must be uh, long. Okay, ingat eh panjang fokus berkai, uh, berkadar songsang dengan kuasa. So kenapa nak pilih panjang supaya kuasa kanta objektif tu adalah rendah. Okay then yang kedua diameter kanta objektif. Okay kita nak pilih kanta yang besar ataupun kanta yang kecil. Diameter besar ataupun diameter yang kecil. So logiknya kita pilihlah diameter yang besar. We choose objective lens with a large diameter. Supaya apa? supaya lebih banyak cahaya boleh memasuki kanta lebih banyak cahaya boleh masuk ke dalam teleskop kita so that more light can enter or more light can be refract lagi banyak cahaya masuk lagi teranglah image yang kita akan dapat nanti okey dan seterusnya jenis kanta mata type of eyepiece dia bagi dua pilihan convex or concave cembung atau cekung kalau anda ingat untuk teleskop, kedua-dua kanta terdiri daripada kanta cembung. Okay, both objective lens and eyepiece are made of convex lenses. So, kita tulislah kanta cembung. Convex. Kenapa? Supaya inilah. Kalau kalau anda ingat ciri-ciri untuk kanta cekung, ciri-ciri kanta cekung, image dia semua sama. Virtual, Uh, upright, diminish. Uh, kita tak mau, kita mau ciri akhir kita dibesarkan, magnified. Okay? Ingat ya dalam teleskop, image akan terbentuk dua kali. Image pertama dibentuk oleh kanta objektif, uh, di mana image ini akan menjadi objek kepada uh, kanta mata eyepiece. So final uh, image itu kita nak dia besar dan kita nak dia virtual berada di infinity. Okay, so kita ini reason dia supaya dia hasilkan image yang maya songsang berbanding objek dan dibesarkan di infinity. So that it can produce virtual inverted image compared to the object and magnified uh, located at the infinity. Okay. kuasa kanta mata cikgu dah bagi tahu tadi remember for eyepiece of telescope it must has high power. Kenapa nak high power? supaya pembesaran image adalah tinggi. Okay, for bigger image magnification. Kalau anda ingat eh, pembesaran untuk teleskop M is FO divide FE. Okay. Uh, FO divide FE. So kalau FE ini kuasa dia tinggi maksud dia dia punya focal length ini adalah rendah. Okay. So bila focal length rendah Uh, semestinya lah pembesaran itu akan tinggi. Okay. Dan akhirnya kita buat pilihan. So which one is the best choice? So we choose set J. Kita pilih set J. Kenapa pilih set J? Kerana kamu terangkanlah semula aspek dia. Panjang fokus kanta objektif panjang diameter kuasa uh, kanta objektif besar jenis kanta mata cembung kuasa kanta mata tinggi okay because of the focal length is long diameter objective lens is large eyepiece is convex and power of eyepiece is high salin saja semula apa ciri yang kita dah tuliskan dekat sini so this is uh, mark number one ini mark two Mark 3, ini Mark 4, Mark 5, Mark 6, Mark 7, 8, 9. Bila you pilih dengan betul dan maka yang ke-10 itu is a combination. Okay, daripada semua aspek yang you tuliskan di sini. Okay. Uh, jadi cikgu harap uh, dengan uh, beberapa contoh yang cikgu bawakan pada hari ini dapatlah membantu kamu sedikit sebanyak dalam menjawab soalan-soalan uh, peperiksaan yang berbentuk uh, menganalisis uh, iaitu pengiraan analisis kuantitatif, mengkonsepsi dan juga uh, decision making Macam mana nak membuat pilihan Okey jadi uh, cikgu ucapkan terima kasih Uh, mohon ampun dan maaf sekiranya ada apa kesilapan semasa cikgu membincangkan soalan-soalan ini tadi dan cikgu serahkan semula kepada moderator cikgu Peh. Okey silakan cikgu Peh. Okey so terima kasih cikgu uh, Hasnita So saya rasa hari ini kelas memang uh, memang uh, memanfaatkan semua sebab cikgu Hasnita telah memberikan teknik menjawab kepada construct quantity dan ada juga mem memberi teknik menjawab kepada Uh, soalan jenis uh, modification dan juga uh, conception, okay. So tanya dan terima kasih diucapkan kepada semua yang setia mengikuti kelas dari awal sehingga ke saat uh, ini. So baiklah saya berikan kod yang seterusnya iaitu kod tuju 7. 7 okay. So sebelum kita tamatkan sesi siaran langsung ini, mohon tutup rangan check, klik butang subscribe dan aktifkan ikon loceng supaya kamu kita terlepas sesi kelas cikgu Hasita yang seterusnya. Sila klik like dan share link kelas kita hari ini kepada rakan-rakan di media sosial anda. Mudah-mudahan pelajar boleh kebaikan di atas perkongsian tersebut. Jangan lupa ikuti kelas-kelas fizik seterusnya pada setiap hari Jumaat 9.30 malam untuk tingkatan 5 dan ahad pukul 2 petang seperti hari ini untuk tingkatan 4. So link e sigil uh, dan username okay, diletakkan akan diletakkan di uh, ruangan check. Sila ambil perhatian. Okay. So link tersebut okay, akan tamat dalam tempoh 30, 30 minit selepas live ini. Pastikan anda log in dengan email eddik, MOE, MyGuru dan Jawi okay, untuk membuka link berkenaan. So sebelum cikgu tamatkan kelas pada petang ini, So juga persilakan. Okey guru-guru konti uh, pada hari ini iaitu uh, kita persilakan Cikgu Izian okey memberikan sepatah dua kata. Cikgu silakan. Okey, terima kasih Cikgu Pei. Okey, hai assalamualaikum pada semua. Cikgu uh, doakan untuk anda adik-adik semua yang akan uh, menghadapi peperiksaan akhir tahun. Semoga dapat menjawab dengan tenang dan gunakan tips-tips yang anda pelajari dalam kelas-kelas tuition percuma dari Akademi Youtuber. Okey, semoga berjaya. Itu saja. Okay, so Cikgu sekarang, uh, persilakan Cikgu Yani. Okay, so memberikan sepatah dua kata. Cikgu Yani. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Tahniah dan sahabat kepada semua pelajar yang uh, bersiaran bersama kita pada hari ini sehingga ke akhir siaran dan selamat belajar. Okay, so sebelum ni, KP kita, okay, Cikgu Hasnita. So memberikan sepatah dua kata. Okey sedikit saja daripada saya uh, pertama sekali cikgu uh, harap pelajar-pelajar semua rajin-rajin uh, mengulang kaji gunakanlah semua ruang dan kesempatan yang ada untuk kita sama-sama cemerlang dalam fizik ini insyaallah cikgu saya percaya cikgu cikgu anda di sekolah semua sentiasa uh, bersedia untuk membantu anda bila-bila masa saja so jangan malu dan jangan segan untuk bertanya ini adalah adab dalam kita berguru eh uh, siapa malu bertanya tu dia sesat jalan so kalau kita kita tak faham tanyalah pada guru masing-masing uh, dan uh, rujuklah mana-mana buku buatlah banyak latihan uh, dan uh, selainnya kita serahkan kepada Allah mudah-mudahan apa yang kita usahakan mendapat berkat dan diberikan kejayaan. Okey itu saja Mr. Peh. Okey so baiklah okey saya uh, berikan kod yang terakhir iaitu nombor satu nombor satu okey So, terima kasih kepada semua penyokong Akademi Juba. Doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan di Malaysia. Sekian daripada kami. Salam hormat dan jumpa lagi. Bye-bye. Wow! Banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi Youtuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi Youtuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Dan lepaskan peluang tau Dah dapat banyak hadiah menarik Takkan nak lepaskan peluang Layari www.akademiyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber